Alright, so let's proceed with our first lecture for chapter 10. Chapter 10, the last chapter for our syllabus. Last chapter for maths for your metric program. Okay, so this chapter we call it as special probability distributions. Okay, when we are dealing with binomial distribution, Poisson distribution and normal distribution. Tak ingat lah, dekat sekolah dulu juga sudah belajar apa? Normal distribution belajar lah kan? Normal. Taburan normal. Nah, Belajar. binomial belajar lah. Belajar lah kot lah. Binomial, pernah dengar? Binomial distribution. Taburan Pernah. binomial. Pernah juga ah? Yep. Sebab saya dah 5 tahun tak mengajar benda ni. Takut saya yang nyanyuk ni. Right? Okay, ni lambat 3-4 minit ni sebab saya baca sikit sekejap. Scanning ni. Tak confident. Okay. Alright guys, so first of all, we need to understand that we will focus on binomial distribution first. Binomial distribution, this is the notation lah. Binomial, big B and P. N is number of trials. N is number of trials. And then P is probability of success. And then guys, we need to understand that when we have a situation, when can we apply binomial distribution? Bila kita boleh apply? Bila kita ada 3 benda ni. 1, 2, 3. Okay. So what does it mean? There must be a fixed number of trials. Contoh, kita nak lambung dadu 10 kali. Dadu yang sama. Jangan dadu lain-lain. Sekali lagi dadu lain-lain, dia punya probability takut tak sama kan? Okay. So there must be a fixed number of trials. Contohnya dadu lain-lain. Dadu lain-lain pula. Dadu lambung banyak kali tapi menggunakan dadu yang sama. Itu contoh dia. The trials are independent of each other. Maksudnya lambungan pertama tidak dipengaruhi lambungan kedua. Dapat tak? Lambungan pertama siap, ambil dadu tu semula, lambung yang kedua. Tidak dipengaruhi. Jangan kali pertama lambung atas simen. Kali kedua lambung atas rumput. Dia ada pengaruh. Dia ada pengaruh benda tu, jadi binomial tak sesuai digunakan. Dapat Alright. So the last one is probability of success must be the same for each trial. Maksudnya yang ni yang saya cakap tadi tu lah. Ni yang saya cakap tadi tu lah. Okay, dapat idea tak? Boleh? Okay, saya mengarut, tak tahu. Yeah. Okay guys, if X is a random variable of binomial distribution, then the probability of X success in n trials is given by the following. This is the formula of finding the probability for binomial distribution. So guys, you need to understand that this one is when X exactly X. X exactly X. Maksudnya dia exact number. X equals to 1, X equals to 2, X equals to 3, and so on. And then you need to understand that binomial distribution stands for discrete. Dia maksudnya probability dia ada dekat nombor natural number. Okay, you have probability at natural number only. Nah, dekat point kita tak ada probability, dekat fraction tak ada probability. Okay, and then please be aware that n number of trials, macam biasa, n number of trials, X is the number of success. Number of success. Maksudnya, katalah lambung dadu. Sebentar ya guys. Ada orang pula. Sebentar ya, sebentar. Dah nak jawab apa ni? Okay, sorry guys. Ada gangguan sikit. Alright. N number of trial. X is the number of success. Contoh, kita lambung dadu.
kita nak nombor 2 contoh. Nombor 2 taklah, biasa nak nombor 6 lah kan. Kita lambung dadu nak nombor 6. So, berapa kali daripada 10 lambung kan, berapa kali kita dapat nombor 6 tu? Itu. Itulah the number of success tu. Maksudnya mungkin 2 kali, mungkin 3 kali, mungkin sekali, ataupun tangan yang teruk sangat, sekali pun tak dapat kan. Itu number of success. Okay, probability for a success, we did not need SP. Maksudnya kalau lambung dadu, probability of success to get 6 will be 1/6 lah. Faham tak? Kalau kita lambung dadu, nak dapat nombor 6, probability dia 1/6 lah. Faham tak? Faham, sir. Faham lah. Okay. And kita ada juga probability of failure. Probability of failure ni maksudnya kita dapat nombor 1, nombor 2, nombor 3 atau nombor 5 lah. Kalau kita lambung dadu tu. Okay, and then you need to understand that probability of failure will be 1 minus P tau. Maksudnya, probability of failure plus probability of success will be equals to 1. Okay. Probability failure plus probability success equals to 1. Itu maksudnya lah. Okay. And then this one you learn already in chapter 7. The formula of NCX. How we calculate. Inilah formula dia. Tak apa, kita tekan calculator je NCX tu kan. Cuma ada certain rare cases tu, kita kena tahu jugalah formula tu. Okay guys, so this is how we denote our case for binomial distribution. Maksudnya kita tulis X representing binomial distribution, where N is number of trials, P is probability of success. Maksudnya kita fokus dua ni je, N, P. N, P. Okay, biasalah bila kita explain teori ni memang jam lah. Bosan lah. No? Alright guys. And when we are dealing with tables ni, of course kita akan ada statistical table tau. Buku statistik saya baru dapat daripada store pagi ni. Buku statistik. Sekali lagi saya bagi pukul 1 boleh tak? Pukul 1 lagi. Saya tunggu dekat apa ni tu? Laluan apa? Lah susu gajah antara masjid dengan blok apa tu? Blok C kot. Boleh tak? Tolong datang ambil boleh? Boleh, sir. Yang lain macam mana? Yang lain boleh tak? Boleh, sir. Boleh lah. Sekejap lagi saya tunggu tau. Ataupun boleh hantar seorang wakil kot. Seorang wakil datang jumpa saya. Saya bagi 15 keping terus. Tapi kalau hilang tak ada dah tau. Okay. Hantar wakil lah. Hantar wakil setiap kelas. Ataupun macam ni. Wakil setiap kelas kontak saya bila nak. Tapi kena hari ni. Nah. Okay. So guys. Kenapa kita perlukan table? Kalau tak ada table ni guys. Kita nak kena kira satu persatu. Yang mana kiraan dia sangat banyak. Contoh kalau macam ni. Dalam situasi ni 20 tau. 20. Takkanlah kita nak kira probability 1, berapa probability 2, berapa probability 3, berapa sampai ke 20 tu. Sebab itulah table diberi kepada kamu untuk memudahkan kiraan. Kita fokus kepada teori saja. Kira-kira yang remeh-remeh ni table dah buatkan. Itu maksud dia. Okay. So now we are focusing on how to read the table. How to read the table. Yang ni yang penting. Okay, this is the table given. Ni contoh table. Guys, by looking at N20, so means that N20 here. Boleh faham? Yang tu okay? Boleh lah? Boleh, sir. Okay, P0.35. So maksudnya kita akan tengok dekat ni. P0.35. Is that okay? Nampak? Okay. Alright. So sekarang ni kita nak X greater than or equals to X greater than or equals to 7. Maksudnya kita akan tengok dekat table N20, P0.35. Dekat 7 guys, 7. So maksudnya dekat sini, faham tak? So that's why you obtain this one. Macam mana?
Faham. Ha. Yang paling penting you kena faham yang ni. Table yang diberi kat kamu ni sentiasa table macam ni tau. Dapat tak? Nombor tu dan ke atas. Kalau kita tengok dekat 7, 7 dan ke atas. Kalau kita tengok dekat 4, 4 dan ke atas. Is that clear? Clear, sir. So maksudnya sebelum nak read table, kena make sure simbol inequality tu adalah greater than or equals to. Simbol lain, jangan read table. Salah nanti. Okay. So focus on the next one. Sama juga N20. But this time we are dealing with 0.5. So maksudnya 0.5 yang ni. 0.5. So where is the apa nama dia? Probability of x greater than 6 dekat mana? X greater than 6. So kita akan tengok dekat 0.5 yang 6. Boleh faham? Kita tengok yang ni. So that's why you get x greater than or equal to 6 will be 0.9793. Faham tak? Faham, sir. Okay. Cuma yang ni paling penting. Saya nak tulis macam mana pun tak tahu. Yang ni saya buat macam ni lah. Ni penting. Dia mesti macam tu. Greater than or equals to. Nah. Okay. So let's proceed with part B. Part B apa? Proceed with the next one. Okay. So now we want to focus on the formula. Dia chapter 10 ni dia ajar semua teori dulu. Sekali lagi kita go through example baru kita betul-betul faham lah insyaAllah. Okay guys, this is the formula. Ni tak payah pening kepala. This is the formula of finding mean. Formula dia adalah NP. Kita denote dia sebagai expectation, EX. Variance, macam biasa, var X ni. The formula is NPQ. Q tadi apa? Q tu adalah 1 tolak P guys. Q is 1 minus P. Nah. Kalau P 0.3, Q 0.7. Dapat tak? Dapat, sir. Dapat kan? Benda simple je makanan je ni. Celah gigi nah. Okay. So let's proceed with our first example. Okay, our first example stating that the X distribution we denote it as binomial distribution with N is 10. So dalam situasi ni kita nampak N is 10, P is 0.9. Find by using binomial formula guys. Binomial formula. So the formula just now is probability of X equals to X will be N, C, X, P, X, Q, N minus X tadi. Ni formula dia tadi nah, by using formula. Therefore, if you want to calculate part A, probability of X equals to 6. So maksudnya guys, yang boleh kira guna formula ni adalah yang ni. Yang sama dengan. Okay. So exactly at 6 ni memang boleh kira lah. So what do we get? N is 10. 10. C 6. P is 0.9. P is 0.9. So automatically Q will be 0.1. Boleh faham? Boleh? Okay. Guys, boleh tak? Boleh, sir. Okay, yang ni akan jadi 6. Yang ni akan jadi 6. Kenapa jadi 6? Sebab yang ni dengan ni sama. Yang belakang ni akan jadi 4. Boleh faham? Sebabnya total ni mesti dapat 10. Sama dengan ni. Dapat idea tak? Dapat, sir. Okay, apa lagi tuan-tuan dan puan-puan? Kalkulator, tengok dapat apa? Kalkulator. 0.0 1 1 1, 2. 112 nah. Kita jangan bagi 3 decimal places. Sebab kalau bagi 3 decimal places 0.1011 je. 011.
Kalau kecil macam ni, kena bagi 3 significant figures. 3 significant figures. Faham tak? Maksudnya ada 3 benda yang bernombor selain kosong. Alright, so take a look at part B. What happens if we want to calculate probability of x greater than 8? Okay, so how do you calculate probability of x greater than 8? Dia macam ni lah. Kamu kena faham situasi yang kamu ada sekarang ni. Apa yang kamu buat ni adalah 10 kali guys. 10 kali kamu repeat benda eksperimen tu. 10 kali. Okay, maksudnya bilangan berjaya tak berjaya tu adalah 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 atau 10. Boleh faham tak? Boleh. Okey. Sekarang ni kamu nak X besar daripada 8. Maksudnya kita nak apa? X equals to 9 dengan 10. Yes. X equals to 9 plus X equals to 10. So apa akan jadi? Gantikanlah formula 10 C9 0.9 power of 9 0.1 power of 1 plus yang belah kanan ni X equals to 10 ni 10 C10 0.9 ni nak bracket, boleh tak nak bracket pun tak apalah. 0.9 power of 10 0.1 power of 0. Faham tak? Faham, sir. Faham lah, kacang goreng Belajar nak kot benda ni kat sekolah. Kira 0.7 3 6 1. Dapat tak macam ni? Boleh guys? Okay dah okay. Dapat, Okay sir. dah okay. Nampak lah. Tulisan saya okey lah. Kecil sangat lah. Kecil lah. Nak besar sikit lah. Tulisan okey lah. Nak saya perbesar lah. Perbesar lah. Tak celah je. Okey je. Okey je kan. Hampa lah tu kan. Buat besar-besar tu. Macam video TikTok tu. Apa, besarkan jari, makin rapat ke muka tu kan. Mana lah. Okay. Alright. So, let's proceed with part C. Part C ni dia trick sikit guys. Kalau kita fikirkan soalan, X greater than or equals to 2, maksudnya 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Betul tak? Betul. Jenuh lah. Takkan nak kira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 kali tu formula tu. So, apa kita boleh buat? Satu tolak. Kita akan buat apa? Kita nak yang belakang ni tuan-tuan. Ni yang belakang ni adalah yang ni tau. Ni. So apa kita boleh buat adalah total probability adalah 1. So 1 tolak probability yang depan. Probability X sama dengan 0. Tolak lagi probability X sama dengan 1. Faham tak? Faham. Yalin macam mana? Okey tak? Yalin? Yalin macam mana? Palau Okey, tak apa. Biasa dah. Okey, steady ayam. Probability of X. Masukkan formula tuan-tuan. 10C0, 0.9 power 0, 0.1 power 10. Minus. Terusnya. 10C1, 0.9 power 1, 0.1 power of 9. Okey, kiralah dia tuan-tuan dan puan-puan akan dapat berapa? Kira Calculator saya function tak? Semalam tak ada bateri. Ada lah.
Macam mana? Okey, saya faham dah. Kamu dapat satu tolak kecil gila kan nombor ni kan? Betul tak? Sir, betul. 0.0000000 berapa tah. So almost zero this one. Yang kedua pun almost zero juga, betul tak? Betul, sir. So basically dapat 1. 1. Nah. Dia terlampau kecil. Dia terlampau 0.999999999 jawapan dia. So kita conclude dia sebagai 1 je lah. Boleh ke tuan-tuan dan puan? Boleh? Boleh. Boleh. Jalan. Okay. Move on to example number 2. Given to you binomial distribution n equals to 5, p equals to 0.3. By using the binomial table, find A. Probability of x greater than or equals to 2. So kita kena tengok table apa tau? Table n 5, table p 0.3. Alhamdulillah, saya dah cropkan gambar dah. Sebabkan table kamu tak ada kat tangan kan? Tu dah cropkan dah gambar dia. Boleh? Tadi nak apa tadi? N berapa tadi? 5? N 5 lah. Boleh? Boleh, sir. P 0.3. Okay. So nilai yang mana ambil? Tengok balik soalan. Simbol memang okey dah. Simbol betul. Simbol dah terima dah. Greater than or equals to. So boleh tengok table terus. Nombor apa ni? Nombor 2. Berapa nilai dia? 0.2160. Ya, bijak. Anak siapa ni? 0.2160. So kita dapatlah dia 0.2160. Settle. Jangan risau, soalan ni takkan keluar dalam exam Sir, N5 ke 3? N5 kan? Tu 5. Tapi kat table tu Oh lah, saya tunjuk 3. Alamak, saya yang kurang bijak So kita kena tengok 5. Padam balik. Tut. Sorry. N5 lah. So tengok mana? 0.4718. 4718. Sekali lagi. Bagus anak siapa ni. Yang tak bagus cikgu dia. Sabarlah. 0.4718. Comel. Dapat jawapan. Boleh? boleh. Yang penting ni tau. Yang penting ni. Ya Allah. Rabbi conteng lah. Yang penting mesti simbol ni. Greater than or equals to. Baru boleh read table. Read table jangan salah macam saya tadi lah. Arah yang salah jangan ikut. Okay, B tuan-tuan dan puan. Probability of x equals to 3. This one actually we can use formula kan, betul tak? Formula senang lah kan. Sebab Betul, sir. formula kan sama dengan kan. Sama dengan kita pakai formula je. Tapi disebabkan soalan ni demand lebih kan. Biasalah kan. Demand lebih pula. By using table. Nak juga table. Jadi kita kena buat apa ni? Probability of x greater than or equals to apa? Tolak apa? Kita nak 3. So kita buat 3 tolak 4 ke 2 tolak 3? Faham tak? Kita akan buat 3 tolak 4. Macam ni. Faham tak? Cekabur. Pehe dok pehe. Dok. Goyak. Pehe dok. Ke dok pehe? Dok. Dok pehe. Tak payah, sir. Dok pehe deh. Oh. Wah, no nak explain ni. Okay. Macam ni. Kenapa kita buat 3 tolak 4? Okay. X greater than or equals to 3 Okay, macam ni saya list down lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6 dan seterusnya lah nah. Dan seterusnya. Okay. Kita ada kotak kotak macam ni. Kotak macam tu. Boleh terima tak? Boleh. Boleh. Boleh, sir. Okay.
kena faham. Kena faham apa? Yang ni. Sekejap. Yang ni adalah probability X besar daripada 3. Faham tak? Faham. Tak cantik lah kotak saya ni. Salah. Rasa tak style pula. Yap. Saya buat macam ni lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey lah tu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Macam ni. Comel pun. Yang ni ke atas lah dan seterusnya. Ni adalah probability of X greater than 3. Betul? Betul. Okey. Yang tu pandai dah. Guys, kita nak ni je tau. Kita nak ni je. So, kita kenalah tolak dengan yang ni. Probability of X greater than or equals to 4. Faham tak? Faham. Orange kenalah tolak yang blue color. Nanti dapatlah yang 3 yang kita highlight tu. Macam mana Nazrul? Dapat idea tak? Faham, sir. 3 ke atas, kenalah tolak 4 ke atas. Sekejap lagi tinggallah 3 saja. Boleh? Sir, nak tanya boleh? Boleh. Apa tak boleh pula? Kenapa X? Ni kalau saya faham lah, kenapa tak tolak PX greater than 3? Kenapa greater N? Greater than 3. Kalau kita buat greater than 3, sekejap lagi nak read table tak boleh. Maksud Aisyah nak buat ni kan, probability of X greater than 3. Macam tu Tolak dengan 2, 4. Buat macam ni Buat macam ni lah, ganti dekat 4 tu macam ni. Macam tu. Maksudnya benda ni tolak ni Syah, Macam tu. syarat nak tengok table Syah, kena ni. Oh, okey. Syarat nak tengok table, kena greater than or equals to. Dapat lah. Boleh nah? Boleh, sir. Boleh, saya nak padam padam. Okey, kira sahabat. Sebelum nak kira, kena tengok table dulu lah. Apa yang kena? Dekat 3 dengan 4 Oh, tadi dekat 2 3 dengan 4. Mana 3 dengan 4? Nampak masa depan? Pakai colour pink pula. Mana? 3 dengan 4. Ni Oh lah, pink je pun. Betul saya tengok ni. 1631, betul? Betul, sir. 0308. 1631 0308. 1631 0308. So 0 point. So dapatlah macam ni 0308. 1631 0.0308. Check kira. Let's see what happened. 0.1 0.1323. 123. 1323. Selesai. Dapat tak? Jangan dapat negatif tau. Kalau dapat negatif tu something wrong lah. Kalau negatif tu salah. Nah. Okay. C. Probability of X less than or equals to 3, tuan-tuan dan puan. Maksudnya kita nak 3 ke bawah. Tapi masalahnya table kita kena simbol greater than or equals to 2. Greater than or equals to. Jadi macam mana? Nak buat? Kita nak 3 ke bawah guys. 0, 1, 2, 3 kita nak. Jadi kita kena buat 1 tolak. Kita nak 0, 1, 2, 3. 3 dan ke bawah. 0, 1, 2, 3. P4 ke? So kita kena tolak probability of X greater than or equals to starting from 4. 4 lah. Sebab kita nak 3 dan ke bawah. Jadi kita kena buat 1 keseluruhan tolak 4 dan ke atas. So once kita dapat kita punya simbol macam ni, bolehlah read table.
Tapi jangan lurus bendul sangat. Kita dah read dah tadi benda ni dekat atas tu. 0.0308. Betul? Dapat tak? Dapat 0.692. Sir. 6 0.692. Lain macam ni. Sorry. 0.9692. 9692. Oh, 9 tak dengar tadi. Sorry. My bad. Selesai part C. Okay. Part D pula. Sibuk lah matematik. Ini tulisan ni. D. Probability of two. Okay. Kalau siapa yang confuse benda ni sebenarnya ni. Probability X sama dengan apa? 2 tambah probability X sama dengan apa dia? 3 kan? Faham tak? Faham? Kita nak maksudnya X ni kita nak 2 dan 3. Sebab 2 tu inklusif, 4 tu open. So maksudnya X tu kena kecil daripada 4 iaitu 2 dan 3 je lah. Boleh? Boleh, sir. Okey, Boleh, jadi kalau sir. kita nak 2 dan 3 saja, 2 dan 3 saja. Jadi kita nak kena read table guys. Nak read table maksudnya kita kena ada benda ni. Probability of X greater than something. Kena start daripada berapa? 2. Kita kena start daripada 2 sebabnya 2 ke atas. Kita nak 2 dan 3. So kena minus. We need to minus X greater than or equals starting from. Yang mana start kita tak nak? 4. 4. Oh, yes. So, dekat part A tadi kita dah dapat dah 0.4718 minus yang X greater than or equals to 4 pun tadi dah banyak kali dah kita kira. Dah banyak kali dah kita read daripada table. 0.0308. So, then calculate what you get. 0.441. Ya ke? Betul, sir. 0.441. Okey tak? Okay, sir. Yang ni kena faham betul-betul. Chapter 10 ni killer juga. Sama level dengan chapter 9. Okay, can we proceed? Boleh dah? Baru nak example 3 ni. Okay. So, let's proceed with example number 3. In a biology examination, 45% of students pass. If a class of 20 students took the examination, find the probability that blah, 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 blah. So, guys. So, pass. Probability of success is 0.45 untuk dia pass. Boleh faham tak? Boleh, sir. Boleh nah? Kena Faham, faham. sir. Kalau soalan tu fail, tak boleh pakai 45 tu. Okay, kena tukar sikit. Cerita pasal pass saja. Kena faham. So, N is 20 students. N is 20 students. Took the examination, find the probability that exactly. So, maksudnya dekat sini kita nampak dah, our binomial distribution will be X binomial 20 0.45. So A guys, yang ni yang merisaukan juga ni. How do we convert sentences into mathematical writing? So A, how do we do it? X equals 15. X equals, okay, X equals to 15. So X equals to 15. What we can do is straightforward by using formula, betul tak? Boleh, sir. Kita pakai formula boleh, nak pakai table pun boleh. Tapi kalau saya untuk yang sama dengan ni, saya lebih selesa pakai table lah. Table boleh, formula lah. Kalau saya pakai formula lah. 20C15, 0.45 power 15. So, 0.55 power of 5. So, calculate. What do you get? Zero point zero zero 49. 49 je. Four-nine je. Tu baca table .
Bukan. Saya nak apa ni? Tak. Dia part 9 ada lagi tak nombor belakang? Oh, ada 020808. Part 9 kosong part 028 tak apalah. 0.0049. Cukup lah tu. Boleh lah tu. Sebab belakang 9 tu pun 0 juga kan. After round off pun. Okay, accepted lah this one. So B, at least 2 students pass. Guys, at least what does it mean? Minimum 2. So apa yang kita boleh conclude? Probability of Greater than 2. greater than or equals to 2, guys. Minimum 2. Nampak tak? So 2 onwards. 2 or more. Nampak tak? Minimum 2. Okay, so straightforward we can read from the table. N20 P 0.45. N20 P 0.45. Nak read berapa tadi? 2 kan? 2. Nak read 2. Read 2. Mana? Yang ni kan? Oh, 0.9999. So the probability will be 0.9999. Nampak tak dia punya konsep dia? At least 2 students pass. Paling kurang 2 student pass. Probability pelajar minimum 2 orang pass adalah 0.9999 tu lah. Okay. Tu maksud dia. Alright, C. Find the probability of more than 16 student pass. More than. So berapa? Greater than 16. Greater than 16, betul. Maksudnya kita nak 17. 17 or more. Betul tak? Betul. Kita nak 17 ke atas. So let's read the table. 17 onwards. What is it? 17. Oh lah, saya ingat buat table saya ni. Mana satu pun saya tak tahu. 0.0003 tu. 0.0003. 3 lah, serius lah. Macam elok no. Sebab kata misalnya. Sekejap. Boleh percaya. Boleh ke no? Boleh. Oh, tengok kat sini. Alamak, tak lah kasihan pula dah. Lama, 5 tahun tak tengok table. Okay. Nampak masa depan. 0.0003. Kosong berapa tadi? 3 kali. 0.0003. Selesai. D. D hati-hati. 5 students fail. 5 gagal. Guys, kita tak nak fokus yang gagal. Kita nak yang pass. Berapa yang pass? 15. 15. 15 kan? So 15 kan yang pass kan? Betul? Boleh? Betul. So Betul. dapat apa? Dapat yang mana? 0.0049. Dapat yang atas tu. Ya. Soalan macam ni 1 markah ya. Okay, maksudnya 15 orang yang pass. Okay, sebab total ada 20 orang. Kalau dah dikata probability yang 5 students fail, sama lah dengan 15 yang pass. Alright guys, so move on to example number 4. Banyak lagi example kita ni. A coin is tossed 40 times. Find the mean and the variance of the number of heads appeared 40 times. So N 40. Toss a coin guys. Toss a coin. Lambung duit shilling. Probability of 0.5. success will be 0.5. Okay. So mean EX. The formula is N P tadi. Kalau masih ingat. So 40 times 0.5. So what do you get? 20, right? 20. 20. So variance formula is NPQ. What does it mean? 40 times 0.5 times 0.5. Nampak tak?
What do you get? 10 kan? Okay, boleh? Boleh. Boleh. Tu probability of success getting hit soalan dia tu. Okay, move on to example number 5. Okay, given to you this one. NP equals to 11 tu. Nampak tu? Formula EX. NP equals to 11. So then we can get A lah. A, kita dapat NP is 11 NP equals to 11 where P is 0.22 equals to 11. So N equals to 15 Betul sir. 50. Okay, part B. Part B guys. Variance X formula is NPQ. So what do we get? 50 times P is 0.22. Q? Point what? 0.78. 0.78. Okay, and then please do calculate. What do you get? 8.58. Is that correct? Betul. Boleh layan. Okay. So now part C. We want to calculate probability of X equals to 4. So how do we calculate this one? Kita pakai formula. Formula terus. Very good. So NCR. Fifth NCX 50 C4. P is 0.22. Power of 4. 0.78 of the remaining will be 46. Boleh terima? Boleh. Dia mesti 4 tambah 46 dapat 50 nah. Total up those two power will be 50. So please do calculate. What do you get? Point 0.00587. 587. Accepted. Alright guys, can we proceed? Boleh ke? Yang lain macam mana? Boleh sir. Boleh lah. Boleh. Saya proceed Letter lah. berapa desimal? Dia bukan isu berapa desimal tau. Dia kalau kita tetapkan 3 decimal places, sekejap lagi dia 0.006 je. Dia jadi tak cukup. Dia sama ada 3 decimal places ataupun 3 significant figures. Dapat tak? Okay sir, thank you. Nah, yang mana yang terbaik lah. Macam servis kereta Alah, hampa tak servis kereta lagi, tak apa lah. Bawa je kereta. Mak bapak yang servis lah. Okay. Example number 6. In a multiple choice test, each question is given a choice for 4 answers. 4 answers maksudnya A, B, C, D jawapan tu. The total number of questions is 15. So obviously N equals to 15. How about P guys? 0.25. Will be 0.25. Sebabnya ada 4 1/4 lah. So 0.25. Probability of success getting the correct answer. So if a student guessed at each of the answers, calculate the probability that the student gets none correct. Apa dia budak ni buat ni? Satu dah lah masuk exam, teka satu apa tak kena. Okay. So maksudnya kita ada binomial distribution with N15, P is 0.25. And then A, kita nak dapat probability of X apa dia? None correct. None correct. Kosong. X0 guys. Satu apa tak betul? Faham tak? Faham? None correct. None correct. Satu apa pun dia tak dapat. Maksudnya kosong jawapan yang betul. So actually finding probability of X equals to 0. So this one by using formula kan. Cepat kan? So 15 0.0123. lama. Siap lah. 0.75 15 0.134. 0.0134. Okay, thank you. So dapatlah macam tu. Make sure tekan sama lah. Dia tak apalah sekarang nak cepat kan. Nak lagi check lah tekan tu. Lagi takut masuk exam, tekan pun tak tahu macam mana. Itu isu besar lah tu. Okay, so done already with part A. Part B guys, part B. Ni soalan ni best.
soalan ni. If 20 students sit for the test, guys, dia dah bagi cerita episod 2, guys. Episod 2. Part 2. If 20 students sit for the test and all of them guess at each of the answers. Masuk exam, tanpa otak apa semua tak bawa, calculate the probability that only one student do not get any correct answer. Faham tak kalau binomial expansion dia sebenarnya dah jadi, binomial distribution dia sebenarnya dah jadi macam ni. Saya let Y. Dia Contoh punya let N Y. dah lain rasa. Ya. And dia dah jadi bilangan student, guys. Bukan bilangan soalan dah. Faham tak kalau saya buat P dia adalah 0.0134 from part A. Probability untuk dapat 0 lah. Kan? Ya. Ini adalah students 20. Yang ini adalah probability getting 0 correct. Faham tak? Faham? Do not get any correct answer. Do not get any correct answer adalah ni. Ini masalah lah ni. Soalan macam ni lah yang masalah dia. Okay. So we need to renew our distribution will be Y lah. Kita pakai Y lah no. So probability of finding Y equals to 1. dia kata apa? Only one student. So 1. Therefore, by using formula 20 C1 0.0134 power of 1. Lepas tu dalam tu apa dia pula? Power of 19. 0.9 9866. 9866. Ya, betul sir. Okay, and then calculate. You will get the answer. Point 2074. Is that okay? Dapat sama tak? Betul, sir. Okay, cantik. Nah, soalan ni lah. Habis susah pun soalan macam ni je guys. Okay tak? Boleh? Nak Okay, proceed sir. sikit? Okay, last one Last one. Bismillah. Okay, let's proceed with example number 7. The probability of a group A blood donor is 0.09. Calculate the least probability of a group A blood donor is 0.09. Maksudnya P will be 0.09. Ni untuk A blood. Calculate the least number of donors needed to ensure that the probability of obtaining at least one group A donor is greater than 0.95. Jam. Kita clarify dulu binomial expansion. Dia ada bagi tahu N tak? Tak. Tak ada. Pandai. P dia 0.09. 0.09. 0.09. P dia 0.09. Calculate the least number of donors needed to ensure that the probability of obtaining at least one. So what does it mean? Greater than 1. Probability of X at least one. Minimum one, guys. Minimum one. Greater than or equals to 1. 1. So greater than or equals to 1. Ni minimum 1. Ni. Okay. Minimum 1 is greater than. Is that okay? Greater than. Saya nak pakai color apa ni? Sekejap. Macam ni bijak sikit. Abang Zat. Alamak. Zat. Betul. Greater than. So greater than. Boleh terima? Boleh sir. 0.95. So yellow color implies yellow color, pink color implies pink color. So this is the clue
we can take out from the question. Inilah dia. Boleh ke? Boleh, sir. Okay. Guys, boleh read table ke? Can we read the table? Boleh? Kan? Right. Sure. N kita. N kita Oh, tak tak ada. boleh. Yes, N kita tak ada. Jadi bila N kita tak ada, guys, to read the table, you need to have your N with P. P pun tengok situasi. Ada P table bagi, ada P table tak bagi. So kalau tak bagi, tak boleh guna table juga. Okay. Sama juga macam N tu. Dalam situasi ni, N not given. Therefore, we need to convert these inequalities into something that we can calculate by using formula. Kita kena try juga guna formula. So, if the probability asking you greater than or equals to 1, you faham tak kalau saya tulis macam ni? Faham? Satu ke atas. Probability satu ke atas bermaksud satu tolak probability kosong. Jadi macam mana? Boleh terima? Faham, sir. Faham kan? Kita nak satu dan ke atas. Jadi apa kita boleh buat? Keseluruhan adalah satu. Tolak probability sebelum satu adalah probability kosong. Okay. So kita buat macam ni. So now we can see that this part here we can use formula. Therefore N C 0 P is 0.09 power of 0 0.91 power of N. Is that okay? Okay. Yang lain macam mana? Boleh lah? Yes, sir. Yang lain okey lah. Okay. Boleh. So, point 0.09, guys. Any number power of 0 will be 1 tau. Any number power of 0 will be 1. What is NC0? NC0 dapat apa? NC0 pun, kalau you masukkan dalam formula dia kan ada yang saya bagi tadi tu. Sorry guys, tak sempat lah nak tengok formula tu. Yang ni pun sebenarnya akan jadi 1. 1. So, dia akan tinggal dekat kamu macam ni. 0.91 power of N greater than 1 ni kita bawa pergi belah kanan boleh tak? 1 ni bawa pergi belah kanan. Bawa pergi belah kanan. So, dia akan jadi 0.95 minus 1. Is that okay? Boleh? Boleh. Okay. This one will be 0.05. Alright guys. So, dua-dua ada negatif ni. Dua-dua ada negatif. So, kita times both sides with negative 1. 0.91 power of N. 0.05. What happened to the symbol? Stay or switch? Switch. We need to switch over. We need to switch over because of we times or divide by minus 1. Kita darab atau bahagi nombor negatif guys. Simbol kena tukar. Okay. So to get N, macam mana? Kita kena pakai ln kan? Betul tak? Ingat lagi tak? Add on ln both sides. Ingat lagi? Boleh lah, sir. Boleh lah saya. Tak faham. N ni kita nak bawa turun, kita kena pakai ln guys. Sebab power yang boleh bawa turun hanya hukum log ataupun ln je. Okay, saya tak nak pakai log. Saya tak suka log. Log boring. Okay, so kita pakai N. So apa akan jadi? Ln 0.91. Nanti N tu boleh bawa ke depan. So N. And then akan jadi ln 0.05. Okay. So jadi macam ni lah dia. Alright. So sekarang ni saya nak bawa ni pergi belah kanan. So N ln 0.05 over ln 0.91. Apa jadi kat simbol? Sama ke kena tukar? Last one cepat. Tukar. So, Kena tukar tuan-tuan dan puan. Kenapa kena tukar? Bukan sebab pindah ln tau. Sebab ni sebenarnya, lama buat kalangan pula. Sebenarnya ini adalah nombor negatif. Tak percaya, cuba tekan kalkulator. Ln
0.91 sebenarnya negatif. Betul tak? Betul, sir. Ya, sebab tu kita pindah, simbol kena terbalik. Okey, tekan kalkulator dapat apa? 31.7 Nampak 7 lima. 76 berapa? 7645. 765 nah. 31.765. Okey. Okey. Sir, 3. Ya. kalau saya pakai lock, jalan Boleh. kerja, Boleh saya sama just je. tukar macam tu je sebab saya masih pakai kereta. Ya, betul. Tukar huruf lon tu, perkataan lon tu jadi lock je. Sama je. Okay. So then, N tu greater than 31.765 guys. So kita ambil N berapa? 32. 32. Itulah jawapan dia. Kenapa kita ambil 32? Sebabnya dia kata the least. The least. Maksudnya nombor paling kecil tapi besar daripada 31.76. Faham tak? Nombor tu kena besar daripada 31.76. Maksudnya 32, 33, 34, 35, 36 dan seterusnya. Tapi yang paling kecil. Paling kecil adalah 32. Boleh terima? Boleh. Boleh, sir. Okay guys, so that's it for today. Alhamdulillah, done already with lecture 1. You may go to your next class. Class representative, tolong contact saya hari ni juga bila nak ambil buku tu. Okay, baik. Assalamualaikum. You may go to next class. Thank you guys. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, Thank sir. you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir.